Video kali ini saya nak tunjukkan macam mana cara untuk kita buat Hainanese Chicken Rice menggunakan Thermomix. Jom kita buat. Mula-mula stir the cookie dough Hainanese Chicken Rice. Kemudian start cooking. Letakkan mangkuk dan timbang ayam. Kemudian, letakkan kicap cair atau kicap biasa. Letakkan serbuk lada putih. Gaus sehingga sebati dan perap sekurang-kurangnya 30 minit dalam peti. Mula-mula masukkan telur. Kemudian, masukkan air. Masukkan sedikit garam. Tutup dan mix selama 6 saat, speed 4. Dah siap. Sediakan bekas untuk telur. Tuangkan bancuhan telur ke dalam bekas dan ketepikan seketika. Mula-mula masukkan halia. Masukkan bawang putih, tutup dan kisar speed tubuh selama 1 saat 1 kali. Dah siap. Skip down guna spatula. Masukkan minyak masak. Tutup dan tumis selama 3 minit suhu 120 speed spoon. Dah siap. Tuangkan ke dalam bekas dan ketepikan seketika. Letakkan simmering basket di atas penutup mixing bowl. Kemudian timbang beras. Basuh dan bilas beras sehingga bersih. Masukkan air ke dalam mixing bowl. Kemudian, letakkan simmering basket dan beras yang telah dibasuh. Letakkan tumisan bawang dan halia tadi. Letakkan sedikit garam. Letakkan stock paste atau cube pati ayam. Letakkan daun pandan yang ditimpul. Gaus sehingga sebati. Kemudian, sediakan warung madis. Letakkan ayam yang telah diperap dalam warung madis. Kemudian, letakkan bekas telur di atas warung tray. Letakkan warung madis di atas penutup mixing bowl. Kemudian, masak selama 20 minit suhu aroma speed 3. Dah siap. Angkat waroma dish dan letakkan di atas penutup. Ini pula nasi yang telah masak. Elok je kan? Kemudian, angkat simmering basket menggunakan spatula. Ini pula air kukusan nasi tadi. Masukkan bawang holland yang dihiris. Kemudian, masukkan kentang yang dipotong. Masukkan tomato. Masukkan carrot. Masukkan garam secukup rasa. Tutup mixing bowl dan letakkan kembali waroma dish yang mengandungi telur dan ayam tadi. Tutup dan masak sekali lagi selama 15 minit suhu waroma speed 1. Dah siap. Angkat waroma dish dan letakkan di atas penutup. Ini pula telur dan ayam yang telah siap kukus.
Ini pula sup yang telah masak. Untuk resepi sambal cili pula, anda boleh follow di bahagian hint. Masukkan cili merah besar atau kecil, masukkan bawang putih, masukkan halia, masukkan jus perahan limau, masukkan air atau kuas sup, masukkan gula secukup rasa, masukkan garam, tutup dan kisar selama 1 minit, speed 8. Dah siap! Untuk ayam pula, saya goreng dalam air fryer untuk rasa lebih garing. Tak nak masukkan dalam air fryer pun tak apa ya. Sedia untuk dihidangkan. Selamat mencuba. Bye.